Oke, kita bilang ke mana bre. Sekejap eh. Minta tolong pemilik motor hak duduk rumah tu tu minta tolong waktu bit sekejap sebab tuan dia nak buat masuk kereta. Hak rumah biru tu minta tolong deh. Alih tak rumah hijau ke tak. Sebab tuan dia nak buat masuk kereta share ke dia. Deh. Tu. Jadi harap deh. Deh. Gitulah. Sudah tentu benda tak boleh jadi. Dah kita dua ukur repong dah tak sama. Terima kasih.